Jika pengantin bersilat, mungkin sudah biasa kita lihat. Namun jika pengantin bermain kompang untuk diri sendiri, itulah yang jarang berlaku. Di dalam video yang dikongsikan dapat dilihat, seorang pengantin lelaki tidak dapat menahan diri apabila mendengar bunyi kompang. Mengikut maklumat, pengantin lelaki ini merupakan salah seorang daripada ahli kumpulan kompang tersebut.